forget to subscribe my channel Hang Dok Mana Sal. Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Dok Mana Mari kita dengar Datuk Abdullah Sani bercakap pasal Muhyiddin dan Bersatu Sebelum tu saya baca detail sedikit Dekat Malaysia kini Muhyiddin akan serah jawatan Presiden Bersatu Bila dia sedia kata Hamzah saya baca detail lagi. Timbalan Presiden Perdana Satu Hamzah Nurdin berkata Muhyiddin Yassin akan menyerahkan jawatan presiden parti apabila dia bersedia kelak. Ah uh, kita makin dengan respon detail pada Datuk Abdul Sani dia ah, uh, kira tok komen macam biasa. Satu Satunya lah Muhyiddin ni dia mimpi di siang hari. Ya. Yeah. Sebab dia tahu dia tak boleh pergi. Seperti mana yang berlakunya masa awal penubuhan kerajaan. Setelah uh, gantung beberapa hari disebabkan oleh dia yakin dia boleh membawa penyokong-penyokongnya daripada Pakatan Harapan dan juga barisan ni barisan nasional untuk menyokong dia sebagai Perdana Menteri. Sebab keyakinan itulah yang membuaikan dia sampai ke hari ini. Nombor dua, of course dengan kuasa itu, dia boleh membatalkan semua cas yang dikenakan kepada dia. Yeah. Dan termasuk rakan-rakan dia. Jadi, Dari, daripada situ, angan itu berlaku. Lepas. Bila angan itu berlaku, maka dia bermimpi tak tuarahlah Mimpi yang macam-macam, mimpi yang sonok, yang tidak memungkinkan kenyataan menjadi uh, realiti. Jadi inilah antara yang saya lihat, Mayadin ni, dia dia dah keadaan yang berdesak. Parti dia pun berlaku hal yang saya tak perlu campur dalam urusan tu. Tetapi dalam segi uh, pandangan pembangkang untuk nak meraihkan kejayaan pada pilihan raya yang akan datang, itu, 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 itu saya nampak tidak tak, tak langsung mencerminkan kenyataan. Buk satu bersatu, bersatu dia mampus lah. Tapi bagi saya ni, ini adalah betul cakap ni Datuk Seri Kamar Amir ni. Ini kifarah bau. Bila kita bertebukkan apa nama ni, jahat dengan jahat ni bau. Apa ni jahat? Jahat dengan jahat akan berlakulah jahat kejahatan. Bila berlakunya jahat kejahatan tu, inilah yang berlaku. apa nama ni, apa nama ni, jahat dengan jahat ini, apa berlaku? Kau musnahan. Dan kalau berlakunya orang kata tu kata orang sutua kata yeah. bila api dengan air bertembung itu itu men, menenangkan keadaan tetapi bila api dengan api dia memarakkan bah bahan, bahan api itu jadi apa yang berlaku dalam bersatu ni akibat dari niat jahat mereka tu dan beri jahat pada amno jahat pada keadilan menidakkan apa yang Anwar buat sekarang ni buat pesen bersatu punya yang the gang ni dia buat apa tahu dia buat naratif apa nama membuatkan apa ni karakter kepimpinan Anwar Ibrahim dan Zaid Hamidi itu menjadi satu apa nama menakutkan rakyat. dia buat ni, dia buat itu, dia tak dia buat persepsi-persepsi itu dia kaitkan dengan persepsi Zaid Hamidi lah, semua bla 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 sejarah itu jelas sekarang ni macam digunakan apa nama ni, uh, kes liwat sampai hari ni dia cakap kes liwat sebab tu saya kata, KDN ni buat sesuatu lah Takkan dua tahun, tiga tahun ni. Hanya boleh membiarkan begitu. Saya, saya tak faham. Saya pun tak faham. Kalau kita buat satu ke, kekuasaan. Sudah barang tentu. Ratusan orang akan ditangkap. Jernihlah lah keadaan ni. Sebab yeah. permainan game ni. mati ini buat. Kalau yeah. begitu juga. Bila berlakunya. Apa nama ni. Uh, pertembungan. Di antara puak dengan. Di dalam presiden. Dengan presiden dia. Dengan siusah agung dia. Orang putih tu full eh? I don't care. Tapi I... I saya assume benda tu memang berlaku. Sebab, kenapa dia berlaku? Sebab, jahat dengan jahat. Api dengan api. Tapi kalau bila uh, syaitan dengan malaikat, jadi pertembungan itu akan menjernihkan ketakwaan pada Allah. Tapi ini tidak. Tak ada sadaran. Tak ada naratif. Naratifnya jatuh sama sendiri. Dan sekarang ni bergelut dengan keadaan, siapa nak jadi presiden, nak peduli apa, siapa presiden pun, bersatu tetap akan pergi ke laut sebab kita baca kita satu je fitnah tidak boleh berpanjangan dan fitnah tidak boleh menghasilkan kejayaan dia hanya bersikap sementara. Sekarang ni berita terbaru Datuk. Ni ya. buat tak sampai lagi tak sampai lagi dia lagi memenek cakap ni. Ni sekedah buat cukai itu. 245% tu. Oh, konon dahsyat. dahsyat. 245% Konon-konon je dah 40 tahun tak nak Dulu Sudah sedang merancang. Amno, sedang merancang. Ha? Sedang merancang, belum ada ini, belum ada akan. Ya, ada lah, ada ada majlis Alustar dah dia, dia keluarkan cadangan. Ha. Ya, daripada Alustar, dia kokoh di negeri. Ya, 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 ya. Ya, dia cakap nafikan dia buat kalau dia mencadangkan hmm. itu adalah satu maksudnya, niat maksudnya intention dah ada tu dah, dah ada dah niat yeah. niat niat dah ada dah lepas tu pula apa nama ni kalau kita tengok di Terengganu macam tu juga hasil daripada menekan rakyat ini telah menjadi satu jelmaan perangai-perangai dewang ni dan inilah yang ditimba padah oleh mereka yang menyokong Perikatan Nasional. Mhm. menyokong PAS. Jadi apa yang kita nampak hari ini ialah Ya betul dia mencadangkan hmm. Niat itu ada yeah. Tetapi dengan teguran dan juga serangan daripada rakyat dia sendiri Sekarang ini dia tengah Pertimbangkan hmm. ha, Pertimbangkan cadangan ini Jadi persoalan sekarang ialah hmm. Qualifykan kau Nak mengatakan orang gagal Sedangkan kau sendiri yang tak dapat memenuhi kendak description kepimpinan ke, negeri kau sendiri. Kau letakkan Mahathir sebagai penasihat apa nama ni uh, SD4 ni. Apa tujuan dia? Aku tak dapat tujuan dia apa. Kau tu dah lah. Tak, minta maaf cakap. Dan tahu mana pula orang pelabur yakin kat duit dia. Dan ini juga menjadi edola kepada orang-orang yang tenging ni. Jadi aku tak faham. Dia dah tahu dalam tu dalam lomba tu penuh dengan buaya dan ganas pun masih lagi apa namanya mengatakan bahawa buaya itu jinak boleh dibuat kawan. Hmm. Mana maunya siapa nama buaya boleh buat kawan. Hmm. Tapi dia menganggap begitu. Buaya dan ganas pun dianggap kawan, hmm. maka betul-betul otaknya telah pun dibiukan oleh buaya itu. <laughs> uh, ahli parlimen Tasik Gelugor. Ya, yeah. dipecat dari partinya. Ha, Itulah dia, dia. dan kali parlimen macang digantung yeah. dan beberapa ketua bahagian parti bersatu juga dipecat. Ha, indah mahkota juga. Ia yeah, Indah hmm. mahkota juga yeah. kemungkinan itu. Hmm. Ya, yeah. uh, ini yang kita sifatkan dalam tajuk kita pada malam ini, debar, debar menanti nasib. Apakah nasib mereka? Yeah. Apakah nasib parti mereka yang bermimpi di siang hari <tuh> untuk <laughs> uh, mengambil alih tampuk pimpinan negara. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Walaupun dalam partinya sendiri uh, mendesak presidennya untuk letak jawatan yeah. tapi dia tetap optimis untuk mengambil alih tampuk pimpinan negara. Ya. Yeah. Datuk kedua-dua panel kita ini ada ada kaitan dengan parti ini. Sebab apa saya kata begitu? Dahulu Parti Bersatu ditubuhkan atas cerita kononnya nak salin AMNO. Betul. Nak salin baju AMNO dah, tak nak AMNO dah. Ya. Yeah dan parti bersatu dia juga dalam kaitan dengan keadilan tempat berlonggoknya pengkhianat daripada keadilan berlonggok dalam bersatu pengkhianat pengkhianat ya, daripada keadilan ya pengkhianat itu ya. termasuk pengkhianat AMNO juga ada dalam bersatu hmm. jadi adakah uh, saya nak tanya adakah ini karma yang sedang berlaku datuk silakan silakan dulu assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh salamlah seperti mana yang telah pun uh, diwacanakan dalam uh, topik perbincangan kita malam ini ya yeah. Uh, saya merungkaikan begini, pengkhianatan ini satu perkara yang sungguh luar biasa jijiknya, hmm. dan ianya telah terbukti untuk menunggu masa dibenamkan atau pun diruntuhkan. Hmm. Daripada apa yang telah kita lihat pada hari ini, kita tidak mahu uh, uh, uru, mencampuri urusan uh, parti lain, tetapi penyertaan mereka itu disebabkan oleh pengkhianatan dan kita melihat daripada awal pergerombolan 2020 itu berpunca daripada pengkhianatan yang telah pun diambil oleh beberapa kepimpinan yang khususnya daripada keadilan yang UMNO ni pula dia masuk bila dia menang tu dia buat pengkhianatan yeah. yang kita ni proses on 20 month punya punya period tu itu berlakunya penghijrahan dalam pengkhianatan yang tidak pernah memikirkan bahawa akhirnya mereka akan kecundang atas perbuatan pengkhianatan ya. tapi hari ini telah terbukti bahawa kegagalan itu berpunca daripada mereka menang dengan cara memfitnah melakukan pengkhianatan dan akhirnya kesesaraan 3 tahun ini telah menunjukkan hasil pengkhianatan itu ya. dan Allah maha pengasih lagi maha penyayang perbuatan mereka itu dikembalikan balik pergolakan yang berlaku dan saya tahu siapa itu Azmin Ali Datuk Kamal Amir tahu siapa itu Muhyiddin dan kita tahu siapa itu Ahmad Zainuddin dan kita tahu siapa itu apa nama ni Herman dan juga mereka-mereka yang suatu dengannya dan apa yang saya nak tegaskan di sini bahawa jangan bermain dengan api pengkhianatan ya. kerana itulah punca negara ini bergolak sehingga kan dikejutkan dengan darurat di di dilakukan hingga parlimen digantung derita rakyat memuncak ada yang bunuh diri mengangkat bendera putih dalam segi dalam penderitaannya dan begitulah juga dengan uh, bajet yang hampir uh, di, dikategorikan sebagai setengah trilion itu di di diumumkan tanpa ada naratif apa uh, per, ni per, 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 perbahasan yang sepajar yang sepatutnya dilakukan dalam dewan Inilah antara yang kita lihat Dosa besar yang dilakukan oleh pengkhianatan ini Dan hasilnya sedang menanti mereka Di mana mereka akan ditanamkan yeah. Baik Datuk, saya nak terus kepada Datuk Sri Kamal um, Ketika Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri Kali kedua Ketika itu beliau adalah pengurusi parti bersatu yeah. Dan beliau mengarahkan Datuk Sri Zahid Abidi Untuk membatalkan UMNO Bubarkan UMNO mm. Dan ahli, ahli, ahli parlimen mereka boleh berhijrah ke parti bersatu yang yeah. kononnya lebih baik daripada AMNO untuk mengangkat agenda orang Melayu, Bumi Putra khususnya. Terutama orang Melayu lah. Yeah. Tapi hari ini Datuk, apa yang berlaku kepada parti bersatu itu adakah mencerminkan niat sebenar mereka ataupun karma yang sedang berlaku pada mereka sekarang? Ya. terlebih dulu uh, terima kasih Puan Asnah, Faizal Khairi, Saudara Halim, Linda, Saudara Absah Nak respon pada Bob Ya yeah saya harus menyatakan sikit, sikit latar. Latarnya kepimpinan bersatu waktu diwujudkan datang daripada UMNO. Pengkhianat daripada keadilan Datuk duduk second echelon. Ya. Ha, ya. Yeah. Betul. Jadi Itu dikatakan mereka kaum muhajirin tu. Ya, yeah? kaum <tuk> ah, muhajirin. Ah. Jadi UMNO ni kononnya mereka nak membunuh UMNO. Ya. Ada usaha supaya UMNO didaftar, di apa, di registerkan. Ya. Okey, kemudian usaha supaya pindah semua ada di parlimen daripada AMNO ya. kan tetapi bagaimana kecekalan Presiden AMNO tidak berlaku begitu begitu juga kecekalan Presiden Keadilan ya. dia membiarkanlah lah timbalan dia bersama dengan wanitanya Azzaidah tapi akhirnya sebagaimana kata Dato apa pinilah tadi Dato Abdullah menyatakan pengkhianatan akhirnya inilah jawapannya dan hari ini saya melihat mereka yang kononnya mau mengambil alih dan sekarang ini bukan lagi apa semakin jauh bukan kata jauh panggang daripada api Malahan kehadiran mereka sekarang pun saya melihat semakin jauh daripada keberadaan di parlimen. Kerana seandainya berlaku pilihan raya, saya melihatkan bahawa pimpinan-pimpinan yang asalnya daripada UMNO ini, mereka akan tumbang. Kalau mengikut data-data yang saya ada, mereka akan tumbang. Walaupun katalah Hamzah Zainuddin akan mentadbir atau mengambil alih daripada apa Tasim Mudin ya. Eh. Tasim Mudin sendiri pun kalau dipaguh untuk pilihan raya kali ini, saya rasa kelaut letaklah siapa saja pun calon dia bersama ada daripada daripada parti Amanah ke daripada keadilan ataupun amno dengan kesatuan ini kemudian pasti akan tumbang begitu juga dia ini dari segi data pun jangan kita nafikan data tidak pernah berbohong begitu juga saudara Hamzah dilarut ya dan dia cuma bertanghan turut mengharapkan undi daripada teman-teman mereka itu daripada parti PAS sedangkan PAS saya melihat semakin kecelaruan semakin bercelaru Saudara Bob menyatakan bahawa apa, saya tak nak cakap lah saudara Tuan Mahathir ni sebab bagi saya, it has been. Ha? Dia nak mentadbir lah untuk perjuangan Melayu. Kalau lah UMNO mentadbir maka UMNO Melayu terancam. Anwar jadi Perdana Menteri maka Am Melayu terancam. Tang mana terancamnya? Saya melihat malahan saat ini Bob, suka tak suka, kita rakyat Malaysia harus masa bangga apabila Perdana Menteri kita ini diagung-agungkan oleh satu presiden Terbesar di dunia, Bob. Satu kuasa besar iaitu Donald Trump. Dia balik daripada Malaysia, dia pergi ke, ke Korea. Korea, begitu dia menguji macam dia tak boleh move on. Dia tengiang-ngianglah bawa keseronokannya melihat kestabilan politik yang kita ada, bagaimana kita meraihkan mereka dan rakyat Malaysia. Dari pelbagai kaum, inilah beliau melihat secara pertama kali bagaimana tiga kaum utama, Melayu, India dan China, boleh bersatu hati. Yang persamaan kita, keharmonian rakyat itu dijalin dengan sebegitu baik. Sedangkan dia cuma mendengar baca berita lah, kononnya pas lah begitu. Besar. Tapi dia melihat bila ada persidangan ke ASEAN yang baru ni, ternyata semua itu hanyalah sekadar satu dogma politik yang tidak menentu. Itu pandangan saya, Bob. Baik, terima, Tapi terima kasih. Saya nak sebut pasal Mahathir tadi itu Bob. Ya. Ya. Bila kita tengok sejarah dia, masa zaman uh, apa namanya Pak Lah dulu dia yang suruh Pak Lah dia, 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 dia jadi perancang utama turunlah Pak Lah turunlah Pak Lah Tasim Tasim ha. ni ni Najib ni juga ya. turunlah Najib turun habis semua turun hmm. lepas tu pula Muhyiddin pula dia suruh dia, dia, dia buat hmm. lepas tu Ismail Sabri hmm. lepas tu sekarang Anwar Ibrahim yeah. jadi Mahdi ni dia punya mentality uh, mentaliti dia ialah turunkan orang tapi hmm. Tetapi dia tak sedar dia tu sendiri yang telah pun turun yeah. dan masalah sekarang ni selagi anak dia temu tak jadi PM Selagi itulah <laughs> dia akan kata turunlah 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 yeah. itulah yeah. objektif sebenar dia yeah. kita boleh faham dia mengganggu gugat pentadbiran kerajaan negara ni semata-mata untuk menaikkan anak dia inilah yeah. dipanggil kecelakaan minda <laughs> ini itulah pendapat saya saya agak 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 lucu bila kita kita bila kita flashback semula orang-orang yang pernah menjadi uh, Perdana Menteri selepas Mahathir itu diangkat oleh Mahathir sendiri. Ha. Dan selepas tu dia pula yang desak orang yang diangkat itu untuk letak jawatan. Ha, betul tapi idea. Anwar tidak tidak yeah. Anwar tidak bukan diangkat. Yeah. Anwar dapat makna majoriti dan per, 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 yeah. pergabungan antara perpaduan itu dan dititah di ke bawah di tuanku yang di pertuan agung. Yeah. Ha, itu boleh beda. Yeah, itu mati tak terlibat sebab tu dia nak turun Anwar tu sukar betul. sebab dia bukan berperanan dalam soal ini. Dia kalah dia posisi oh, bukan bukan ke kecil punya kekalahan ni. Yeah. Ha, itulah sebab ni saya kata dia punya perangai dia tu selagi mukris tak jadi PM selagi tu semua turun-turun Turun, turun dia tak sedar dia tiba-tiba turun, turun undi pun kalah deposit dia kelak kawin <laughs> dia faham lah kita tak layan dia tapi menyampah tengok dia punya bicara dia tambah dengan dia punya main kepak kiri kanan dia tu bukan main lagi dia punya hujah-hujah dia lagi sikit habis. Anu ada habis ni. Anu ada itu. Sikit Anwar lagi, guys. Sikit lagi, guys. Ah, sikit lagi. Sikit, sikit lagi. lagi. Sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi tak tahu ni. Sekarang baik. pula, ulat didi lah. Ulat apa macam-macam. Ulat okay, didi baik. lah. Baik, Datuk. Okey, yeah. saya, saya nak beralih kepada uh, satu peristiwa yang berlaku pada bulan Oktober yang lepas. Ya. Yeah. Satu dunia memerhatikan kehebatan Malaysia. Dalam satu acara, uh, sidang kemuncak ASEAN. Ya. Yeah. Menghimpunkan dua kuasa besar Betul. Dua kuasa dunia yang besar Presiden Trump dan Presiden China Juga ada di KL pada yeah. waktu itu Yang yeah, sedang bertarung hebat Yang sangat Beperang, hebat, berperang ekonomi Berperang tarif yeah. Yeah. Ah, uh, kita saya baca di lagi. Di tengah laporan mengenai ketegangan dalam parti kebelakangan ini, Hamzah menyamakan proses peralihan kepimpinan itu seperti perlumbaan berganti-ganti 4 kali 100 meter. Mungkin saya berlari kedua dan beliau pelari pertama. Saya hanya menunggu apabila dia hampir dengan saya. Dia serahkan uh, baton. beten. Saya akan ambilnya. Asalkan saja belum melintasi garisan penamat. Katanya pada rancangan BFM Breakfast. Ah, klan, tuan terus support channel Hang Duk Mana. Jumpa lagi.